السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان نبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى اله واصحابه والتابعين لهم باحسان الى يوم الدين اما بعد فيا عباد الله اتقوا الله اوصيكم واياي بتقوى الله وطاعته faqad fa zaman altaqa ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun Wahai hay ham allah bertakwalah kita kepada allah azza wajalla pada hari yang mulia ini dan setiap minggu kita diberi peringatan anittaqullah supaya kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Iaitu dengan melaksanakan perintah-perintah Allah dan meninggalkan segala larangannya. Sesungguhnya takwa adalah bekalan yang terbaik untuk kebahagiaan hidup kita di dunia dan keamanan kita di akhirat. Para jemaah sekalian, hari ini Jumaat 24 Jumadal ah Ula 45 bersamaan dengan 8 Disember 23 tajuk yang diberi kepada kita membaca bertadabur dan beramal dengan Al-Quran adalah tanggungjawab bersama memelihara membaca bertadabur dan beramal dengan Al-Quran adalah tanggungjawab kita bersama sebab apa? kerana Al-Quran ini diturunkan oleh Allah Azza wa Jalla kepada kita Al-Quran Allah Ta'ala turun kepada kepada kita kenapa kita tak baca kenapa kita tak jaga dia baik-baik <coughs> kenapa kita tidak beramal dengan dia maka tanggungjawab ini Allah bersama bukan kerja ustaz saja jaga Quran kerja kita sebagai seorang Muslim menjaga dan beramal dengan Al-Quranul Karim khutbah ini sebenarnya nak memberi kefahaman kepada masyarakat tentang peranan pusat kawalan penapisan Al-Quran di Malaysia di bawah Kementerian Dalam Negeri yang telah ditubuh lama dulu berperanan dan berfungsi untuk mengawal cetakan Al-Quran di Malaysia kita mengatakan jazahumullahu khairan para jemaah sekalian kita berkenalan dengan Quran kalau orang kata ta'riful Quran apa itu Quran anak-anak kita biar boleh jawab lagu ni. Kalau ditanya apa dia Quran? Jawabnya, Al-Quranu kalamullah, kata-kata Allah. Yang diturunkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam bahasa Arab yang fasih. Menerusi perantaraan Jibril alaihisalam. Disampaikan kepada kita secara mutawatir. Mutawatir maknanya pindahan secara turun-temurun daripada Nabi Salallahu kepada sahabat, kepada tabi'in Sampailah kepada kita, kepada anak cucu cicit sampai kiamat Dimulai dengan surah Al-Fatihah dan diakhiri dengan surah An-Nas Al Dan Al-Muta'abbadu bitilawatihi membacanya Sudah dikira suatu ibadat Itu dia panggil definisi ringkas tentang Al-Quran Maka Allah SWT turunkan Al-Quran ini untuk menjadi panduan hidup manusia sebagai firman-firman-Nya minasyaitonirrajim alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudal muttaqin inilah dia kitab al-Quran tiada sebarang keraguan padanya yang menjadi pun tunjuk panduan bagi orang-orang yang bertakwa surah al-baqarah ayat 2. Kitab Al-Quran juga menerangkan kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala mengandungi perundangan kehidupan dan merupakan mukjizat sepanjang zaman. Tak ada orang boleh cabar Al-Quran. Siapa dia cabar, dia akan rebah tersungkur depan Al-Quran. Sama ada dia tersungkur dia masuk Islam ataupun dia tersungkur lagi jahat lagi celaka manusia itu terhadap Al Quran. Sesungguhnya penurunan Al-Quran adalah anugerah Allah subhanahu wa ta'ala kepada kita Dan semestinya kita perlu bersyukur kerhadrat Allah Yang telah menganugerahkan Quran ini kepada kita Tanda syukur itu yang pertama sekali belajar Al-Quran biar boleh baca Yang kedua kita tadabur makna-makna Al-Quran biar kita tahu Tuhan kata apa kepada kita Suruh ke larang ke Cerita ke pengajaran ke semua dalam Quran tanda kita syukur kita beramal dengan isi kandungan Al Quran. Sebagaimana firman Allah Taala di ayat yang telah kita baca di awal di awal mukaddimah tadi. Alhamdulillahillazi anzal ala abdihi alkitab wa lam lahu iwajah. Segala pujian bagi Allah yang telah menurunkan Al-Quran kepada hamba-Nya, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan dia tidak jadikan pada menjadikan pada sesuatu yang menyimpang daripada kebenaran tak ada. Bahkan Al-Quran itu sesuatu yang lurus. Ia diturunkan untuk memberi peringatan kedatangan azab yang dahsyat daripada Allah dan memberi berita gembira kepada orang-orang beriman lagi beramal saleh bahawa bagi mereka ganjaran yang baik di akhirat nanti Itulah suratul kafi ayat yang pertama Yang menjadi bacaan kepada tuan-tuan dan puan-puan pada hari ini Baca atau lagi? Soalan ini jawab masing-masing Kalau yang dah baca, fali ahmadillah, kita kata alhamdulillah Kalau tak baca lagi, kita ada masa lagi Hari ini sekarang baru pukul satu setengah kita ada masa lagi lebih kurang 5 6 jam lagi takkan tak boleh baca Al-Kahfi hanya setengah juzuk Al-Quran saja. Itulah kempen kita setiap malam Jumaat, ingat Jumaat, ingat selawat, ingat Jumaat ingat baca Al-Kahfi. Kalau tuan-tuan masih lagi tak ingat, bukan salah saya, itu salah syaitan sebab kacau kita. Para jemaah sekalian, Suatu keistimewaan Al-Quran Yang berlainan dengan kitab Samawi Kitab-kitab lain Yang diturunkan oleh Allah Taurah Zabur Injil Iaitulah Allah Ta'ala telah naskan Tegaskan bahawa Al-Quran dipelihara oleh Allah Azza wa Jalla Tidak ada siapa yang dapat menyimpang Mengkhianati Al-Quran Meselewinkan bacaannya Ataupun faktanya Tidak mungkin dalam suratul Hijri ayat 9 Allah tegaskan inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kami yang telah menurunkan Al-Qur'an dan hanyalah kami pemeliharanya. Jadi Allah kata aku turun Quran aku jaga. Siapa dia kacau Quran dia kena. Nah, jangan cuba kacau. Dalam siri yang lepas saya sudah cerita kepada tuan-tuan yang paling hebat dibuat oleh orang putih dia tak kacau Quran dia jauhkan kita daripada Quran itu je kejayaan dia dia jauhkan kita daripada Quran dengan kelagaan, dengan lekelekaan dan macam-macam orang yang tak baca Quran orang yang tak mengaji Quran ataupun orang yang tidak tadabur Quran lebih-lebih lagi negara-negara yang dijajah oleh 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 kafir semuanya mengilgakan undang-undang Al-Quran dalam bahudud jenayah dan muamalat riba tak ada, hudud tidak ada. Nikah kahwin ada tak kacau Angkat nikah je. Majlis lompat, lepas angkat nikah dia berjaya. Pada jemaah sekalian, sesungguhnya wahyu yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sentiasa dijaga dengan baik ketelitian menulis nas al-Quran dengan tepat sudah bermula sejak zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi. Setiap kali menerima wahyu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan mengarahkan ia ditulis oleh para sahabat dalam kalangan katabatil wahyi penulis wahyu. Di antaranya Sayyidina Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu. Dalam satu riwayat disebutkan bahawa Zaid berkata, "Aku pernah menulis wahyu di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan baginda membaca kepadaku." Apabila aku selesai menulis Nabi SAW bersabda kepada aku Iqra' ayah, Baca kepada aku apa yang kau tulis Lalu aku membacanya Jika terdapat kesalahan atau kalimah yang tidak tertulis Nabi akan betulkan Kemudian aku bawa wahyu tersebut Keluar untuk dibaca kepada orang ramai Cerita ini dinukirkan oleh At-Tabarani Teliti para jemaah sekalian kalau ada orang kata Quran yang ditulis di zaman sahabat kemudian selepas Nabi wafat maka jawabnya salah sudah ada tulisan di awalnya tapi tidak terkumpul sebagaimana terkumpul di zaman Sayyidina Uthman zaman Sayyidina Abu Bakar dan dilengkapkan zaman Sayyidina Uthman seperti cerita ini pengumpulan Al-Quran kali pertama berlaku pada zaman Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu yaitu selepas peperangan Al-Yamamah. Peperangan Al-Yamamah menentang golongan murtad. Ada sebahagian orang yang masuk Islam baru lemah, tak kuat ataupun munafik-munafik yang pura-pura Islam bila Nabi wafat mereka berpaling tadah murtad. Dan ingat Para ulama telah menegaskan tidak ada seorang pun di kalangan muhajirin yang dituduh murtad tidak ada. Yang ada hanyalah munduk busuk daripada syiah yang membuat tuduhan konon-kononya ramai di kalangan sahabat Nabi murtad ba'da wafatir Rasul sallallahu alaihi wasallam itulah mulut busuk syiah yang boleh kita lontar dengan batu ke dalam mulut kerana terlalu jahat mengutuk sahabat, mengeji sahabat yang mereka panggilnya Husin saja. Lain, lain tak ada. Baik. Dalam peperangan Al-Yamamah itu tersebut ramai penghafaz Al-Quran gugur syahid. Mana sahabat-sahabat yang hafal Quran ini mereka ke depan untuk berjihad. Bukan penakut. Orang yang pegang Quran penakut nanya. Buat apa dia hafal Quran? Tiba-tiba dia penakut nak berdakwah lah. Melihatkan situasi fenomena yang berbahaya ini Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu mencadangkan kepada Sayyidina Abu Bakar supaya kumpul Quran yang tertulis di pelbagai tempat. Ada ditulis atas kayu, ada atas atas dulang, atas kulit. Dulu bukan ada kertas macam kita ni. Jadi ditulis dengan apa saja tempat yang boleh ditulis, ditulis. Kemudian dikumpulkan. Maka perbincangan demi perbincangan sahabat takut juga nak kumpul sebab tidak terkumpul di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi Umar bertegas sebab kalau tidak dikumpulkan nanti mari orang kemudian dia baca macam-macam kita tak ada induk rujukan Maka Sayyidina Abu Bakar setuju dan tugas mengumpul dan menulis Al-Quran dari diberi kepada dua orang sahabat besar iaitu Sayyidina Umar dan Zaid bin Sabit sebagai ketua lejenah. Menurut Imam Suyuti, Suyuti ada satu kitab nama al itqan Zaid bin Sabit r.a tidak akan menerima ayat Quran yang ditunjukkan kepadanya. Seorang sahabat ini dibaca ayat Quran, dia tak terima. Kecuali dibawa dua orang lagi sahabat sebagai saksi bahawa ayat tersebut pernah ditulis di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan bukan sekadar ditulis berdasarkan ingatan semata. Aku ingat, aku rasa la sabit dua orang saksi menyaksikan perkara ini ditulis di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semasa pemerintahan Khalifah Uthman bin Affan radhiyallahu anhu wa an jami'i sahabah berlakunya persisihan bacaan Al-Quran di kalangan umat Islam. Sebab Al-Quran diturun turun ala sab'ati ahruf, ada tujuh kiraat. Orang ni baca lidah dia macam ni, lidah dia macam ni, sekarang ni pun kiraat-kiraat tujuh banyak. Cuba tengok dalam internet cari kiraat. Kiraat lain daripada yang kita baca ni. Kiraat hafs Jadi baca bacaan. Maka orang ni kata hak dia betul, ini kata dia betul. Jadi apa jadi? Sayyidina Osman sebagai khalifah telah menubuhkan satu lajnah yang dibentuk untuk menyalin mushaf Al-Quran itu yang dianggotai oleh Zaid bin Thabit sebagai ketua dia Abdullah ibn Zubair Sa'id ibn Al-As Abdul Rahman ibn Al-Haris mereka telah menyalin Al-Quran ke beberapa buah mushaf seterusnya setiap Quran itu dihantar ke ibu-ibu negara Islam dihantar ke Syam dihantar ke Baghdad dihantar ke Yaman maknanya yang pentingnya rujukan ini duduk di pejabat gubernur di daerah negara-negeri yang telah dibuka oleh orang Islam bersama dengan seorang guru yang akan mengajarnya bertujuan untuk menyatukan umat Islam tidak berpecah belah dengan sebab bacaan Quran kita kata itu jasa besar kerana itulah Quran yang kita baca sekarang dipanggil Mushaf Uthmani maknanya yang telah dipilih oleh para sahabat kita itu untuk menetapkan Al-Quran kemudian dipanggil Nuskhatul Um Nuskhat utama tadi tersimpan di di Madinah yang salinan itu dihantar ke benua dihantar ke negara-negara di bawah ta'alukan Islam Alhamdulillah keadaan Islam terkawal tenang penulisan mushaf selepas itu melalui proses yang sama iaitu ditulis dan disemak dengan penuh teliti demi memastikan semua ayat Quran adalah suhaeh dan tepat para jemaah sekalian di Malaysia Kementerian Dalam Negeri KDN telah ditugaskan untuk melaksanakan penguatkuasaan dan kawalan berkaitan dengan teks dan bahan Al-Quran menerusi Akta Pencetakan teks Al-Quran 1986 Akta 326 menerusi jawatan kuasa penyimpan penyemakan jawatan penyemakan dan penilaian teks Al-Quran dia panggil Lajnah Tasheh Al-Quran yang dianggotai oleh 35 orang dalam kalangan para hafazatul Quran dan berkemahiran tinggi dalam penulisan Al-Quran mereka telah berperanan memastikan ketepatan setiap ayat Quran sebelum dibenarkan ia dicetak tuan-tuan buka Quran cetak Malaysia kat belakang tu ada ditulis cop Lajnah tasheh Quran ada nama-nama dia ya, itu jasa mereka yang salah juga tu kadang-kadang pencetak silap biasalah gugur huruf ke macam mana tapi dapat dikesan sekejap cepat ketelitian lejenah dan menye dalam menyemak draft cetakan Al-Quran adalah melibatkan beberapa perkara penting iaitu mesti menepati resam Osmani aliran Abu Daud Sulaiman Ibn Najah dan Abu Amr Ad-Dani menepati ilmu dabt dabtun dabtun di mana tulisan tu dengan titik dengan parih aliran Al Khalil bin Ahmad Al Farahidi ini pakar bahasa dan ulama masyariqah dan juga mesti berteraskan mushaf yang diterbitkan di Al Madinatul Munawwarah dan yang diterbit oleh Universiti Al Azhar Mesir sekarang ini di Madinah di zaman Raja Fahad almarhum rahimahullah ta'ala jasa besar dia kepada umat Islam dia telah tubuh sebuah nama dia Mujammak Malik Fahad Litiba'atil Mushafiz Sharif pusat cetakan Al-Quran di Madinah kalau kita pergi umrah ke haji boleh kita pergi melawak tempat ini biasanya orang yang pergi melawak dapat sebuah Quran hadiah yang penting kita nak tengok dia punya kedudukan hanya draft yang nepati garis panduan yang telah ditetapkan akan dibawa kepada lembaga pengawalan dan pelesenan pencetakan Al-Quran bagi tujuan mendapatkan kelulusan cetak. Rumit sikitlah tapi lebih baik lambat cetak lebih baik daripada cetak yang salah. Para jemaah sekalian, dari aspek penguatkuasaan. Pihak KDN di negeri-negeri akan menjalankan pemantauan berkala di premis-premis perniagaan, penaziran berjadual di syarikat penerbitan dan pencetakan serta pemeriksaan bersepadu berdasarkan kepada aduan di mana-mana premis. Oleh sebab itu, dengan adanya penguatkuasaan dan kawalan, mushaf yang tersebar di negara ini adalah terpelihara daripada kesalahan dan penyelewengan insya-Allah. Manakala dari aspek kualiti, pihak KDN mewajibkan setiap penerbit menggunakan kertas yang berkualiti untuk cetakan mushaf mesti mengikut garis panduan ditetapkan iaitu kaedah penandaan ayat atau bacaan dan juga garis-garis panduan penamaan judul mushaf. Para jemaah sekalian, tanggungjawab memelihara ketepatan cetakan mushaf Al-Quran di Malaysia memerlukan kerjasama bersepadu antara agensi kerajaan dengan orang ramai bagi mengelakkan sebarang kekeliruan, penyelewengan dan pemalsuan maka orang ramai hendaklah memastikan setiap mushaf mempunyai cop kelulusan KDN dan pelkat hologram KDN sebagai bukti keabsahan kesahihan cetakan mengikut kelulusan yang diputuskan oleh Lembaga Pengawalan dan Pelesenan Pencetakan Al-Quran KDN. Jika didapati sebaliknya maka bolehlah mengemukakan aduan kepada pihak KDN negeri bagi tujuan siasatan, pemeriksaan dan penguatkuasaan. Para jemaah sekalian, dengan kata lain Al-Quran diturunkan secara qat'i daripada Allah Azza wa Jalla kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam melalui Sayyidina Jibril Alaihi Salam dan tidak syak lagi bahawa Al-Quran adalah mukjizat yang tiada seorang pun boleh tiru sepertinya. Jadi para jemaah sekalian, marilah kita sama-sama mematuhi undang-undang dan peraturan yang telah ditetapkan demi menjaga kemaslahatan umat dan kesucian mushaf Al-Quran sebagaimana magaimana ta'ala dalam surah Al-Kahfi lagi watlu ma uhiya ilayka min kitab rabbik la mubaddila likalimati wa lan tajida min dunihi multahada Bacalah apa yang telah diwahyukan daripada kitab Tuhanmu Tiada yang dapat mengubah kalimah-kalimahnya Kamu sama sekali tidak akan temui tempat berlindung selain daripada Allah Azza wa Jalla Surah Al-Kahfi ayat 7 Kita dah dengar peranan kerajaan Lajnah Tasih Al-Quran, Menjaga Al-Quran Sekarang, balik kepada kita Apa peranan kita? Menjaga Al-Quran Maka jawabnya, peranan yang pertama sekali Al-Quran-Quran yang ada di rumah Letak di tempat yang bersih, yang baik Jangan dikotori Yang kedua, peranan besar Bacalah Al-Quran Kalau tak berhenti, mengaji di masjid kita ni ada kelah pengajian orang tua-tua Lepas hasa ada Lepas subuh ada Free ya Tok guru ada Anak murid tu tak apa nak mari Tuan-tuan jawab sendiri di hadapan Allah Jangan menyalahkan masjid Kita tingkatkan lagi setelah kita boleh baca Quran Dengan memahami Al-Quran Kita ada kelah tafsir Setiap pagi 6 hari seminggu di masjid kita ni Lepas subuh ada tak boleh mari secara, secara fizikal Marilah dengan alam maya Tuan-tuan Kita akan menyesal Bertemu dengan Allah Bila ditanya oleh malaikat Apa itu Quran Kita nak jawab apa kalau kita tak tahu Quran Yang ketiga kita beramal dengan Quran Itulah tanggungjawab kita Para jemaah sekalian Mudah-mudahan Allah Ta'ala reda kepada kita di dunia Allah Ta'ala reda dan aman kita di akhirat daripada segala ketakutan Al-Quran menjadi pemandu kita di dunia Peneman kita dalam kubur Dan guide yang membawa kita ke syurga di akhirat Pada hari Jumaat dan hari-hari yang lain Sentiasalah selawat ke atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah Ta'ala perintahkan kepada kita Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima